Ya, assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Okey, untuk hari ini kita nak tengok modul minggu 40 bilangan 1. Okey, cuba tengok muka surat 19. Okey. Okey, cuba kita lihat soalan nombor 1. Kita tahu 1 kilogram bersamaan dengan 1000 gram ataupun dengan kata lain, kilogram nak pergi tukar kepada gram, kita perlu darab dengan 1000. Manakala kalau gram nak tukar kepada kilogram, kita perlu bahagi 1000. Okay, sekarang tengok soalan nombor 1. 15 gram, gram nak tukar kepada kilogram, Jadi kita buat operasi gram nak tukar kepada kilogram, operasi bahagi. Okay, jadi sekarang kita nak bahagi 15 bahagi 1000. Okay, jadi operasi bahagi melibatkan 10, 100, 1000, 10,000 ataupun 1,000,000. Kita boleh permudahkan buat cepat, buat bahagi cepat dengan cara kita bilang ada berapa sifar di belakang. Okay, kita bilang 1, 2, 3. Ada 3 sifar di belakang, bermaksud kita perlu lompat 3 kali. Lompat 3 kali. Okay, 15 ni tak ada titik, bermaksud titik dia di belakang. Jadi kita nak lompat 3 kali. Kita lompat 1, 2, 3. Jadi daripada belakang titik ni akan berubah ke depan. Jadi depan ni automatik kita letak sifar. Ni lengkuk yang tak ada apa-apa ni kita isikan dengan sifar. Okey, lengkuk ni ada nombor tak? Ada ni, satu ni nombor dia. Okay, jadi jawapan dia akan jadi, okey, salin balik sifar, perpuluhan sifar 15. Okey, jadi jawapan dia apa? Jawapan dia A. Okey, seterusnya soalan nombor 2. 6,375 gram tukar kepada kilogram. Okay, jadi sekarang kita nak tukar kepada kilogram. Kita tengok balik carta tadi, gram nak tukar kepada kilogram, kita perlu bahagi 1000. Okay, jadi kita tulis 6,375 bahagi 1000. Okay, 1000 ada berapa sifar? 1, 2, 3. Bermaksud ni tak ada titik, titik di belakang, kita nak lompat 3 kali. Kalau bahagi, nombor semakin kecil. Jadi kalau lompat, lompat ke arah mana yang semakin kecil? Lompat ke arah belakang. Jadi kita nak lompat 3 kali sebab ada 3 sifar. 1, 2, 3. Jadi lompat 3 kali. 1, 2, 3. Jadi titik pergi di sini. Jadi jawapan akan jadi 6,375. Okey, ada tak jawapan? Tak ada. Kenapa tak ada? Sebab jawapannya diberi dalam bentuk pecahan. Jadi kita tahu dalam bentuk pecahan, 6 di depan adalah nombor bulat. Jadi 6. Okey, okey, yang belakang ni kita baca sebagai sifar perpuluhan 375. Okay, jadi kita tengok A. 1/8 dalam bentuk perpuluhan dia adalah berapa? 3/8 dalam bentuk perpuluhan ada berapa? Ini kan cikgu suruh ingat. Cikgu ada suruh beli buku warna oren tu. Dalam buku oren ni ada bagi tahu. Kalau kamu nak cepat kira, kamu perlu hafal. Okey. Kalau kamu tak hafal, kamu perlu buat macam mana? Okey, 1/8. 1/8 tu bermaksud 1 dibahagi dengan 8. Okey, dalam sifar 8 ada 1 tak? Tak ada. Jadi kita letak sifar atas pun sifar. Jadi garis tolak 1 tolak sifar 1. Okey, kita tak nak baki sebab kita nak dalam bentuk perpuluhan. Jadi ini kita letak titik, letak titik. Okey, letak sifar, panjangkan garisan. Okey, turunkan sifar. Okey, 10. Dalam sifar 8 ada 10 tak? Tak ada. Jadi kita ambil 8. Yang paling kecil sikit adalah 8. Okay, 8 sifar yang keberapa? Yang pertama. Jadi garis tolak 10 tolak 8, 2. Okey, jadi kita boleh selesaikan lagi ataupun kita sudahkan sampai sini saja. Kenapa? Sebab kita nampak sifar perpuluhan 1. Kita tak nak cari sifar perpuluhan 1. Kita nak cari sifar perpuluhan 375. Jadi ini dah confirm salah. Okey, tak payah kamu buang masa teruskan lagi operasi bahagi ni. Tak perlu. Okay, sekarang seterusnya kita cuba 1/4. Jadi kita bahagi panjang juga. 1 dibahagi dengan 4. Okey,
dalam sifir 4 ada satu tak? Tak ada. Jadi sini kita letak sifar, atas letak sifar. Okey, garis tolak. Satu tolak sifar, satu. Okey, satu ni adalah baki. Kita tak nak baki, kita nak dalam bentuk perpuluhan. Jadi kita panjangkan garisan, letak titik, atas letak titik. Okey, ni letak sifar, kita turunkan 10. Okey, dalam sifir 4 ada tak 10? Tak ada. Jadi yang paling kecil ialah 8. Jadi sini ke 8 sifir yang keberapa? Yang kedua. Jadi ini pun sama, kita tak perlu siapkan bagi habis, tak perlu, sebab kita nampak sini sifar perpuluhan 2. Okey, tak payah, tak payah siap bagi habis, sebab kita nak cari sifar perpuluhan 375. Okey, B pun dah salah. Sekarang kita try C, 3/8. Okey, jadi kita bahagi 3 bahagi 8. Okey, cuba tengok sifir 8 ada 3 tak? Tak ada. Jadi ini kita letak sifar, atas letak sifar, okay, garis tolak. 3 tolak sifar 3. Okey, kita tak nak baki. Jadi bila tak nak baki, kita panjangkan garisan, letak titik, letak sifar, atas pun letak titik. Okey, turunkan sifar. Jadi bila baca jadi 30. Sifir 8 ada 30 tak? Tak ada. Jadi yang paling hampir ialah 24. Okey, 24 sifir yang keberapa? Yang ketiga. Okey, garis tolak. Jadi sifar tolak 4 tak boleh pinjam sebelah ni, letak 1 ni tinggal 2. 10 tolak 4 6. Okey, ada baki lagi. Kita tak nak baki lagi. Jadi kita panjang lagi garisan, letak sifar. Okey, turun lagi 60. Okey, dalam sifir 8 ada 60 tak? Tak ada. Jadi yang ada ialah 56. 56 sifir yang ke 7. Jadi sini letak 7. Okay, garis tolak. Okey, kita perlu tak siapkan bagi habis? Tak perlu. Kenapa tak perlu? Sebab cuba kamu tengok, sini dah ada sifar perpuluhan 37. Jadi kamu tak perlu buang masa bagi habis. Jadi jawapannya ialah C, cacing. Jadi jawapannya 6/3/8. Okey. Okey, sekarang kita nak tengok soalan seterusnya. Okey, soalan nombor 3. Antara berikut, yang manakah paling berat? Okey, yang manakah paling berat? Okey, sekarang bila kita nak bezakan yang mana paling berat, kita kena pastikan unitnya adalah sama untuk kita bandingkan. Okey, ini kilogram, ini kilogram, tetapi ini gram. Ini pun gram. Jadi yang paling senang ialah kita tukarkan jadi kilogram. Bagi semua sama. Kalau kamu nak semua kilogram, semua kilogram. Kalau nak semua gram, tukarkan semua gram. Okay, jadi kita ingat balik semula, 1 kilogram bersamaan dengan 1000 gram. Jadi kilogram nak pergi gram, kita darab 1000. Manakala kalau nak patah balik belakang, gram tukar kilogram, kita kena bahagi 1000. Okey, sekarang gram kita nak tukar jadi kilogram. Gram nak tukar jadi kilogram, bahagi 1000. 1000 ada berapa sifar? 1, 2, 3. Jadi ni kita nak lompat 3 kali. Ni tak ada titik, bermaksud titik di belakang. Okey, kita nak lompat 3 kali. 1, 2, 3. Jadi daripada belakang, titik ni dia dah pergi ke depan. Lengkuk yang tak ada apa-apa ni isikan dengan sifar, kena letak sifar. Jadi jawapan dia akan jadi sifar perpuluhan sifar 8 sifar kilogram. Okey, yang kat belakang ni tak payah tulis pun tak apa. Kalau nak tulis pun boleh, mana-mana pun boleh. Okey, seterusnya D. Okey, ni pun sama, kita nak lompat 3 kali. Ni tak ada titik, titik di belakang, nak lompat 3 kali. 1, 2, 3. Okey, titik pergi ke depan. Ini automatik letak sifar. Ni lengkuk yang tak dapat apa ni, letakkan sifar. Sifar. Okey, ni lengkuk ni ada tak? Nombor ada, nombor 8. Okay, jadi jawapan dia akan jadi sifar perpuluhan sifar sifar 8. Okey, jadi sekarang kita nak bandingkan nombor yang antara berikut yang manakah paling berat. Okey, sekarang kita tengok. Okey, A ini sifar, A, B ini sifar, C ini sifar, D ini pun sifar, nombor bulat dia. Okey, jadi semuanya sama. Okey, seterusnya. Okey, perpuluhan sifar, ini perpuluhan 8. Yang ni perpuluhan sifar, ini perpuluhan sifar. Jadi mana yang paling
besar nilainya. Perpuluhan sifar ke perpuluhan lapan? Jadi jawapannya perpuluhan lapan. Jadi jawapannya B, bola. Okey, senang je. Okey, seterusnya soalan nombor 4. 7 darab sifar perpuluhan 725 kilogram. Okey, kita buat bentuk lazim. Sifar perpuluhan 725 darab dengan 7. Okey, 7 darab 5, 35, 5, 3. 7 darab 2, 14, tambah 3, 17. 7, 1. 7 darab 7, 49, tambah 1, 50. Sifar sini 5 atas kepala. Sifar darab 7, sifar, tambah dengan 5, 5. Okey, sekarang kita nak letak titik. 1, 2, 3 titik. 1, 2, 3 titik. Jadi jawapan dia 5 perpuluhan sifar 75 kilogram. Okey, sekarang cuba kita tengok jawapan. Okey, jawapan tak nak dalam kilogram. Jawapan nak dalam gram. Semua jawapan dalam gram. Jadi kita nak lompat kilogram tukar gram. Kita tengok balik ni gambar ni. Gambar ni tadi. Kilogram tukar gram. Kilogram nak tukar gram, darab 1000. Okey, jadi darab jawapan semakin besar. Kita nak lompat ke mana? Lompat ke sana. Ke arah sana kita lompat. Okay, lompat 3 kali. 1, 2, 3. Jadi jawapannya akan jadi 5 sifar 75. Okey, mana jawapannya? 5 sifar 75. Okey, ni jawapannya C. Okey, seterusnya soalan nombor 5. 1.5 kilogram tambah 6.4 kilogram tambah berapa sama dengan 7.4 kilogram. Okey, jadi sekarang dia tanya apakah nombor yang mesti ditulis dalam petak itu. Okey, kita selesaikan dulu. 1.5 kilogram. Okey, yang lebih senang ialah kita tukarkan semuanya jadi bentuk nombor perpuluhan. Sebab belah sini pun nombor perpuluhan, belah sini pun nombor perpuluhan. Jadi ini pecahan. Dia tak seragam. Bila tak seragam, susah kita nak tambah. Jadi cara yang senang ialah kita tukarkan 1/5 jadi nombor perpuluhan. Okey, ada setengah orang dia dah hafal, ada setengah orang tak hafal. Kalau tak hafal tak apa, dia masih boleh selesaikan dengan cara dia bahagi panjang. 1/5 tu bermaksud 1/5. Okey, 5, 10, 15, 20. Okey, 1. 1/5 ada 1 tak? Tak ada. Jadi tak ada, kita letak sifar atas sifar. Okey, garis tolak. 1 tolak sifar 1. Okey, kita tak nak baki, kita nak dalam bentuk perpuluhan. Jadi kita panjangkan garisan. Ni letak titik, ni letak titik. Okey, letak sifar sini. Okey, sekarang turunkan. Okey, sifar. Okey, boleh baca jadi 10. 10 sifar nombor berapa? 1, 2. Jadi tulis sini 2. Okey, garis tolak. Sifar tolak sifar, sifar. 1 tolak 1, sifar. Jadi dapat jawapan sifar perpuluhan 2. Jadi ini adalah sifar perpuluhan 2. Okey, jadi sekarang kita nak selesaikan. Kita tambah apa yang kita tahu dulu. Okey, cara mudah nak tambah ialah, okey, sama ada kamu nak buat bentuk lazim pun boleh ataupun kamu tengok sini terus boleh buat. Okey, 4. Okey, 4 tambah dengan 2. 4, 6. Okey, titik. Ini pun ada titik. Letak balik titik. 6 tambah dengan sifar, 6. Jadi dapat 6.6. Tambah dengan berapa? Jawapan dia ialah 7.4. Okey, jadi ini ialah anu. Yang tak tahu ni adalah anu. Jadi untuk cari anu, kita boleh buat operasi tolak. Kita terbalikkan dia. Okay, 7.4 kita tolak dengan 6.6. dapat berapa? 4 tolak 6 tak boleh pinjam, dia tak 1, ni tinggal 6. 14 tolak 6 jadi 8. Ini tak titik, ini sifar. Jadi jawapan dia sifar perpuluhan 8, B, bola. Okey, cuba simak balik. Betul ke sifar perpuluhan 8, B, bola? Okey, sekarang cuba tengok. Ini kilogram, ini kilogram, ini gram. Ini kilogram. Jadi ini tu, kita dapat sifar perpuluhan 8 ini tadi adalah kilogram. Tetapi jawapan tak nak dalam kilogram. Jawapan nak dalam gram. Jadi kita tukarkan. Kilogram tukar kepada gram. Kilogram tukar kepada gram. Kita kena darab 1000. Kita darab 1000. Sifar perpuluhan 8 darab 1000 sama dengan berapa? Ada berapa sifar? 1, 2, 3. Jadi kita lompat 3 kali. 1, 2, 3.
Jadi jawapan dia akan jadi 800 gram. Jadi jawapan dia bukan B, salah. Jawapan dia ialah D, dadu. Okey, yang seterusnya kamu buat sendiri ya. Okey, nanti cikgu akan bagi tahu jawapannya nanti. Okey, terima kasih.